Okay, sekarang kita ke tempat lembu dewasa pula. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita beri susu lembu tadi pada anak lembu tadi, okay, itu adalah satu aktiviti yang bagus. Sebab bila kita memberi, sebenarnya kita tengah menghasilkan, kita akan menghasilkan energi yang bagus, energi yang positif. Betul kalau kita lihat orang yang rajin memberi makan kepada kucing, mereka ni insya-Allah akan hidup bahagia, ya? Kerana memberi itu, ya, lebih baik daripada menerima. Dan dalam table Dr. Hafiz pun, orang yang beri itu mempunyai level energi yang tinggi sekali. Jadi berapa ekor anggaran lembu di sini? 200. 200 ya? 200 lah. Kot. Yang ada lepas lagi. Dah lepas lagi. Jadi apa aktiviti mereka di sini? Main bola. Kadang-kadang sepak takraw di sana. Kita makan di sini, najis keluar, najis terus simpan, siram dia pakai air, kas kering di baja. Mandi pun di sini juga. Dia mandi dia tinggal di mandi itu. Oh, ni Di sana dia bakal kau. Di sana. maksudnya sini dia tinggal Nampak tunggu. ke sabun tu. Ke sabun tu. Di sini tinggal tunggu giliran mandi ya? Di shower tu. Di sini tunggu giliran mandi ya? Ha? Tunggu giliran untuk mandi. Mungkin. Hei, Bu. Nah, itu cara kita memanggil lembu lah. Oh, takat ni je, ingat boleh turun bawah ya? Basuh kepala dia. Oh, itu mandi ya, terapi tu. Ha, dia pun dia stres. IMF ke apa? EFT. EFT. Tahu tak? Ha? Tahu tak? EFT. Dia di sana. Setelah kena Mandi. EFT, dia pun sudah tumpah. Itu kira macam apa car wash. Tapi dia cow wash. Kau. Bukan car cow. Jadi penginapan lembu ni di sini juga. Ya, dia ditempatkan di sini. Dia check in-nya itu. Ni sekarang nanti kejap lagi dia check out nih. Dia check out. Pukul 3 masuk balik. Dia kemungkinan. Siap ada ikon lagi. Ya. Oh, tengok tu dia punya tu. Nampak? Itu peta tu. Itu peta tu, kundasan tu. Tak, tengok dia punya bawah tu. Dia punya payudara dia. Alamak. Peta tu. Jom, nanti kita lihat di sana apa. Turun sana kot. Tengok tu dia punya susu lembu tu. Besar tu. Dan kalau kita tengok anak-anak lembu tu pun kalau hisap sekejap je. Ke mana kita?